Kita sediakan bacaan Al-Fatihah ini kepada kedua ibu bapa kita, sama ada yang mereka masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia, kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada adik-beradik saudara mara semua, warga semua umat Islam, dan jiran warga kerja YPJ, pesyarah-pesyarah YPJ, serta rakan-rakan anak semua, rakan-rakan kita semualah. Dan kita doakan keberkat bacaan kata ini, berkat bacaan kita sedekat, kita juga doakan supaya tugas-tugas kita dimudahkan dan kelas pada hari ini mudah difahami. Dan juga kita berdoa kepada kita dan semua untuk dipermudahkan jalan hidup kita hari ini, seterusnya, esok dan sehingga itulah ayat-ayat kita. Dan kita sudah sempat ke untuk doakan bersama-sama kita baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okey, kita akan okey, hari ini kita akan belajar chapter 8, digital storage. Digital storage, okey. Ataupun penyimpanan. Kita nak simpan, kalau ibarat macam contoh, awak nak simpan baju awak, pakaian awak, yang terdiri pada pakaian, ke asrama, ke college, ke majlis-majlis, right? Pakaian rumah, pakaian dalam, adik-beradik, satu rumah macam mana pakaian banyak, Bagaimana awak nak susun pakaian tersebut supaya mudah tersusun, senang dicari, tak adalah makin-makin bersepah tu, mula penuh, tak muat-muat. Ya, contohnya kalau pakaian tu kalau nak lebih, dia ruang tak kena, ataupun ruang kita mencukupi untuk almari tu, kalau bahasa Johor ni gobok-gobok kan. So kalau gobok awak tu tak cukup besar, so macam mana kita nak supaya menyimpan ruang? Dan biasanya kalau menyimpan ruang dulu, masa saya belajar universiti, ialah awak ada pelajar tu, saya tanya, kenapa lah dia lipat macam ni? Dia gulung. Jadi ruang tu memang betul-betul, kalau apa, baju tu betul-betul dia tak ada ruang udara langsung, dia memang betul memang dia gulung, dia kapak. Jadi itulah ini ibarat macam digital storage, macam mana awak nak simpan baju tu supaya tersusun dengan maksudnya awak susun cantik-cantik. Ini dah untuk saya, ini untuk hati, untuk mak, ayah dan sebagainya. So ini ada baju macam-macam, susunnya. Kalau tudung tu pun dia ada susunan ikut kala kadang kala dan sebagainya. Memang kaedah menyusun ni yang paling penting dalam satu So kita dalam komputer ni ada storage lah, penyimpanan untuk data kita. Okey. Jadi kita akan belajar lah digital storage, bagaimana nak simpan data. Simpan data, okey. Yang ni objektif dia. So nanti saya akan bekalkan dengan nota ya. So objektif dia differentiate between storage and memory. Apa beza antara storage and memory? Macam contohnya dia ada otak. Semua orang ada otak. Tapi kalau otak orang yang accident tu, dia masih ada otak. Tapi dah hilang ingatan. So kita ada beza storage and memory. Describe the characteristic of internal hard disk. So internal hard disk tu duduknya di mana? Okay. Hard disk tu lah perwakilan kepada apa? Kepada bagaimana kita nak menyimpan data lah, satu nama lah hard disk. Hard disk. Kita ada hard disk ni maksudnya yang berada dalam komputer lah, yang dia memang peranan utama lah, macam otak dia, otak utama lah. Jadi otak
sebagainya, dia dah otak utama yang dia nyimpan yang utama kat situ lah. It's got the benefit of solid lah yang ni. Yang ni sekarang ni, kalau awak tengok kedai komputer ni, biasanya kalau awak pergi kedai komputer, kalau awak dulu bukannya, dulu awak punya drive dia lah, HDR contohnya. Sekarang ni dia tukar pada yang terbaru solid state drive, SSD. Yang saya pakai ni, walaupun komputer saya ni, kalau awak perhatikan, komputer saya ni sesudah berusia, kalau ikutkan kemampuan komputer ini, mungkin komputer student pelajar lebih hebat lagi ya. Tahun yang terbaru, 2 tahun yang lepas ataupun tahun baru beli. Tetapi saya ni, komputer saya dah 8 tahun 9 tahun lah. Dan saya pergi ke kedai komputer, dia kata, laju ni cik punya kenapa laju? Sebab saya gunakan SSD ya. Saya dah tukar kepada HDR kepada SSD. Kalau yang masih lagi drive yang lama, so saya nasihatkan awak tukar lah supaya dia lebih kemampuannya lagi belajar. So kita nak tengok lah apa beza dia. And then seterusnya, identify use of external hard disk and RAID. External hard disk ni macam juga hard disk internal, tapi dia boleh bawa keluar lah. Boleh bawa ke mana-mana. Ibarat macam, tapi manusia tak boleh macam otak, tak boleh letak kat luar, jarang berlaku lah. Otak berada kat luar kan. Yang biasa ada macam apa, pergi kencing kat luar boleh, dibawa dan sebagainya. Pun tak tahu boleh tak, boleh bawa gitu kan. Tetapi kalau komputer ni macam hard disk ni boleh bawa pula. Boleh ada bercucuk lagi kemudian lah. Okay. This differentiate among various type of memory cards and USB flash drive. So, apakah jenis-jenis memory card? Memory card ni kalau biasanya kalau yang biasanya ialah di dalam kamera contohnya. Biasanya dalam kamera memory card. Kamera. Sekarang ni kamera dia akan menggantikan pen, macam pen drive, USB flash drive dan sebagainya. Terusnya ialah benefit and uses of cloud storage. Okay. Cloud storage maksudnya penyimpanan di mana? Di awan lah. Yeah. Maksudnya awak berada di mana-mana, awak akan boleh keep track. Kan? Ini contohnya Google Drive lah. Ini ibarat macam Google Drive. Ataupun awak boleh macam contoh ni lah, awak belajar di e-learning tu kan. E-learning tu, file e-learning awak pergi mana-mana eh. Contohnya kalau awak berada di Johor Bahru, awak pergi ke nenek awak di apa? Di apa, Seremban contohnya. So kat Seremban awak boleh buka. Itu maknanya cloud storage, awak boleh simpan di awan ataupun orang kata secara maya lah. Discard characteristic of N differentiate among type of optical disk. So kita ada juga cara penyimpanan menggunakan optical disk. Ini macam yang CD. Awak ingat dah zaman-zaman awak lama tu. Tengok video, tengok filem, beli dekat kedai depan kedai apa, depan kedai supermarket kan ada jual. Sekarang pun tak tahu ada tidak. Tengok filem-filem baru dia pakai optical disk. Jadi kita tengok gambar-gambar ni. Type of enterprise storage. So kenapa kita bincangkan enterprise storage? So biasanya kalau awak mula kerja, awak bekerja di enterprise atau company kecil, so tak perlu yang besar-besar storage dia. Sebab kita kalau besar dia mengeluar duit dan sebagainya. Dan identify use of Mac. So kalau penyimpanan awak, awak boleh juga simpan data-data tu dalam awak punya contohnya lah, awak punya contoh bank punya, awak ada apa, bank card kan, ada kad Maybank tu, kad Maybank ke bank Islam ke. So semua maklumat tu ada dalam kad tu. Dia ada magnetic strip cards kan. So yang ni dia ada, kalau tengok kad tu dia ada apa, kat belakang tu warna hitam, smart card, RFID tag. Ni macam contohnya touch and go lah, NFC tag dan sebagainya. So semua maklumat tu disimpan dalam tu sebenarnya. Disimpan dalam tu, maklumat tu dalam kad tersebut. Kalau awak tengok, kalau kad, kalau contoh kat IC, kat mana awak, dia benda tu kan biasa kalau pergi bank, dia akan detect dia punya bank card kat situ. Dia ada, kalau contoh tak boleh baca, dia, kalau kerani bank tu akan guna pemadam, gosok supaya nampak Dan seterusnya, apa maksud storage? Storage medium is the physical material on which a computer keeps data, information. Yang ni, kalau awak faham, dulu kita dah belajar lah apa beza di antara apa,
di antara di antara ni lah. Contohnya kalau highlightkan data, biasanya data information ni kan orang lain, kita guna-guna lain lah. Kalau sebab lapar ni. Saya highlightkan tak nampak pula. Sebab dia warna putih. Saya highlightkan warna. Tapi ni. Okay. So kita akan simpan apa? Data, information, program and application. Maksudnya kalau ada ni storage, storage itu dalam komputer itu boleh menyimpan data. Data, awak masukkan data soalan contohnya nombor 3, nombor 7, information. So daripada data tu kan keluar hasil dia kan, output dia. And then program, contohnya program ialah awak punya worker software, application apps awak. So this is yang boleh disimpan dalam komputer. Data storage keep information on servers or the internet and the actual media on which the files are stored are transparent to the user. Cloud storage maksudnya awak menyimpan kat server lah. Dia ada satu storage. Ada satu storage. Ada satu apa? Ada satu cloud. Cloud storage. Okay. Cloud storage ni maksudnya ada server dia. Server maksudnya kita punya e-learning tu ada problem, ada problem dia punya apa, contohnya dia punya server, server tu berada di Nusa Jaya, Iskandar Puteri contohnya, dia ada satu macam satu penyimpanan untuk tu, dan so, jadi server itu akan menyimpan data walaupun dia berada jauh di college. Tapi dia berada dia sebagai server, dan awak pelajar-pelajar boleh tengok satu Malaysia, pelajar KWPJ boleh tengok maklumat awak dalam e-learning itu, yang server tu terletak di mana? Iskandar Puteri, di mana KWPJ di Kulai contoh. Dia di Kota Tinggi contohnya. Tapi ianya akan orang kata boleh menyalurkan boleh KWPJ boleh menyimpan maklumat walaupun servernya berada di Iskandar Puteri, dan seterusnya boleh dibaca oleh satu pelajar-pelajar seluruh Malaysia contoh. Alright. Okey, dan seterusnya ialah storage device. Apa maksud storage device ataupun peralatan storage, ya? Storage device ialah peralatan storage is the hardware, device tu peralatan tu, ya. Mesin ke ataupun benda barang, itu device. It's the hardware that records or retrieves item and to and from storage media. So kita ada satu storage device yang tujuannya ialah apa? Tujuannya ialah untuk membaca dan menulis, reading. Macam contoh sebab itu satu tips kalau awak nak berjaya dalam peperiksaan ataupun dalam kelas, so fahaman awak, awak kena reading and writing. Komputer pun gitu. Maksudnya write, tulis secara fizikal, tulis ataupun type. Tapi yang paling baguslah awak tulis. Awak tulis barulah. So kita ada reading and writing. Reading is a process of transferring items from a storage medium into memory. Maksudnya awak pindahkan item daripada storage. Awak highlightkan daripada storage. Into memory. Boleh tak? Maksudnya membaca, maksudnya daripada store kepada memori. So satu ada macam awak punya, awak nak baca buku kan.
Ini bukan komputer kot. Walau otak awak. Guna otak awak. Ya, awak. Aku nak apa ni buat surah. Surah Al-Fatihah. Apa-apa-apa-apa. Kalau awak ajar tengok tapi awak tak bersungguh-sungguh, maksudnya tak akan masuk dalam memori awak. Tak boleh awak ingat. Jadi yang reading ni maksudnya awak awak pindahkan daripada awak ni, usahakan dan terus kepada penyimpanan. Simpanan. And writing is a process of transferring item from memory. Terbalik eh. From memory to storage media. Boleh tak awak write, tulis sikit? Boleh tak? Awak guna awak punya ni. Awak punya pen dengan nota sikit. Apa beza di antara reading and writing? So, kalau writing is process from memory to a storage medium. So, dia agak keliru sikit kat sini. Reading daripada storage kepada memory. And then, kemudian writing daripada memory pula kepada storage medium. Okay. So, dia terus simpan. Terus dia kekalkan ke situ. Okay. Contohnya, awak nak baca Al-Fatihah, susah sangat. Tak faham-faham. Ada pula. Okay. Contohnya kalau pelajar yang masa budak dulu kan. So, storage. And then masuk. Dan seterusnya akan kita akan berulang-ulang kali dan masuk dalam terus simpan dan awak boleh hafal sekarang. Okay. Jadi, kita akan... Inilah pelbagai jenis storage ni. So, awak tulis sikit. Yeah. Yang atas ini ialah internal state drive, ISD. Internal solid state drive. Inilah SSD ni yang berada dalam komputer. Kecil saja, nama dia SSD ni. Yeah. Yang seterusnya kedua, bawah sebelah ni external hard drive. Maksudnya awak boleh bawa ke mana-mana. Tak perlu bawa komputer. Awak cucukkan dengan komputer lain, dah boleh, awak boleh baca. Seterusnya ialah memory cards. Ni memory card biasanya disimpan dalam apa? Dicucuk, slot in into the memory card. This memory card can be slot in into the camera. So biasanya digunakan, is always being used in the camera. And then USB flash drive. USB flash drive. This is a USB flash drive. Macam orang kata sekarang ni pen drive lah. So pen drive. Macam-macam nama kan. USB flash drive. Okay. Pen drive lah. Dulu orang kata apa. Dongle lah. Token lah. Connect pun ada kan. Asalkan dia. Masukkan ni. Dan seterusnya. Yang seterusnya ialah cloud storage. Cloud storage kita ada Google Drive. Google Drive, OneDrive, okay. Macam-macam ada dekat di inilah. E-learning semualah, cloud storage, okay. Seterusnya optical disk. Tu, saya akan tunjukkan satu-satu nanti. Optical disk ni macam awak punya CD lah ada. Ini macam gambar. Jadi kalau macam apa, denas tu kan. Denas lantin, ha? Denas lantin. Okay. Dia ada bulat tengah-tengah. Dan seterusnya ialah apa nama? Ini network attached storage device. Network attached storage device. Maksudnya dia ada untuk network lah. Network maksudnya awak ada banyak komputer kat rumah awak. Satu, dua, tiga adik awak semua. Jadi, awak nak network kan menggunakan satu printer sahaja. So, awak boleh beli satu namanya network attached storage device di mana boleh sharingkan. Seterusnya, kita ada magnetic strip card. Yang ini. Kalau awak perhatikan, saya besarkan. Saya rasa awak ada ni, awak pernah lah. Okay. Okay. Ni magnetic strip card ni. Macam inilah dia ada. Dia ada ni. Ni zaman saya dulu soal 20 tahun lepas, 30 tahun lepas ni. Ini. Sekarang tak ada lah magnetic strip card ni. So semua bacaan awak dalam bank awak kan. Maklumat account. Ya. Yeah? Baki duit awak. Semua ada dalam ni lah. Sebab semua. Dan nanti pihak ATM machine ni akan so pihak pula. Mesin ATM tu akan membaca kat sini apa yang ada. Kalau sini rosak contohnya, tu maklumat tak boleh digunakan.
Dan seterusnya smart card, awak tengok sini. Ini smart card awak dekat kat pengenalan awak ya. Dekat kat pengenalan awak. Contohnya ni. Awak boleh tengok lah smart card ni. Dari smart card ni. So kat pengenalan awak dia ada benda ni, bank nama ni lah smart card ni. So semua maklumat masukkan dalam smart card. And then RFID tags. Ni macam awak punya ni lah. Smart tag. Smart tag dekat kereta. Selalu saja tol. Dia akan ni lah. NFC tag lebih kurang. Nanti kan akan internal hard disk. Internal hard disk maksudnya dalam komputer. Okay. Nanti saya akan ni lah. Okay. Seterusnya ialah ni, capacity. Okey, capacity ni. Dan ni penting juga untuk awak tahu apa maksud K, B, M, B, G, G, B, T, B, T, B, P, P, B. Okey. So, kita ada kilobyte. Kilobyte ni maksudnya 1 KB, 1,000, 1,000 lah. 1024, 1000 je kat sini lah. Okay, seterusnya ialah apa? Megabyte. Megabyte 1 juta ni kan, 1 juta walaupun 1048 tu kita ringkaskan kepada 1 juta orang kata megabyte 1 juta huruf. Huruf lah. Tak kuat lah. Kita ada 1 bilion, 1 gigabyte, itulah 1 bilion. Iaitu 1,000 juta. 1,000 juta huruf kalau 1 gigabyte. Okey. Kalau 500 gigabyte, GB lah. 500,000 juta huruf. Contohnya A lah, bukan 1 huruf, A tu. A ialah mewakili ada 7 karet aksara. Okey. 101, 101, tu lah. Sebab tu banyaknya. Bila ikut ni lah. Gambar, kalau banyak, gambar banyak-banyak lah. Perlu gigabyte. Terabyte. Kalau kita ada 1 terabyte, maksudnya dia menghampiri 1,000 bilion. 1 trilion atau 1,000 bilion. Ni banyak ni. Petabyte. 1 quadrillion. Ya. Exabyte. Ini lah tak, awak tak pernah dengar pun. Saya pun jarang dengar. Zerabyte, yotabyte. Ini kalau ni yang biasanya Facebook ke kan. Yang menyimpan data satu dunia. Dia ada data untuk 6,000 juta manusia. Contohnya. Pelanggan dia. Dia gambar macam-macam kan. Ada semalam ada ceramah. Dalam Facebook dia untuk satu ceramah saja dia ada 500 gambar masuk dalam tu. Dia... Jadi Facebook akan simpan 5,000 gambar tu. Jadi orang tak ada terkilan. Gambar aku tak ada. Ambil kau 500 gambar tengok. Puas-puas. Kan? Sebab dia tak ada limit. Okay. Dan seterusnya ialah storage. Masih lagi storage ni. Item on storage media remain intact. Okay. Sekejap tengok sekejap. Ni. Ini illustration on volatility. Volatility. So kita ada on. Off. On. Dia akan tunjukkan gambar tu lah. Screen display. Ni bila awak on. Gambar keluar kan. Output dia. Contents of most RAM, singgit per roll, 6 roll. Contents of storage, ni dia perbandingan lah. Kalau contohnya, dalam ringgit, satu gambar ni berapa ringgit. Contohnya ialah, kalau kita off, dia padam, walaupun padam, ni. Jadi dia punya ni maksudnya a screen display is considered volatile because it contains disappear when power is removed. That's why most RAM
is volatile. This is, it contents are erased when power is removed from a computer or mobile device. Storage, by contrast, is non-volatile. It contents remain when power is off. So, yang ini nak tunjukkan, walaupun dia off, tetapi RAM penyimpanan dia masih ada lagi. Contohnya, macam awak tidur lah ya. Macam awak tidur. Macam awak tidur lah. Awak tidur kan. Bila off, dia ibarat off lah. Tapi bila awak bangun, awak masih ingat nama mak awak, masih ingat muka mak awak. So, berbanding dengan kalau mati betul, awak tidur, ini tak maaf kata. Kalau contoh awak meninggal, selepas itu langsung awak tak, awak tak boleh function. Okay, this is yang peranan RAM. Peranan RAM kita untuk walaupun dia off, masih lagi dia tersimpan. Tersimpan maklumat-maklumat tersebut. Okay. Access time. Apa maksud access time? Laju. Kelajuan awak apa? Kelajuan awak access time measure the amount of time it takes a storage device to locate an item on it. Kadang-kadang kalau komputer yang lama-lama, kalau awak buka dia tunggu lama dia untuk itu, dia tunggu itu maksudnya dia membaca ya. Contohnya macam inilah orang yang tak nak katalah kalau contohnya buat pelajar yang lemah lembab ataupun orang lama kata bengap lembab bengap. Contohnya kita tanya 1/2 tambah 1/3 lama dia nak jawab. Itu maksudnya dia punya masa untuk menjawab itu agak mengambil masa. Ini juga macam ini. Kalau orang yang pandai, contohnya contohnya 1/10 tambah 8/10 lah. Itu je 9/10. Itu maksudnya awak laju jawab lah ya. Jadi itu assessment the amount of time it take a storage device to locate an item or the storage. Maksudnya dia mengambil masa untuk untuk awak apa? So kita ada memory storage. Kita ada memory RAM yang disebutkan memory tu RAM lah otak yang mengingat. Read access memory. Currently running program and information they require contents of screen display commands sent between components of computer such as the hard drive, processor and video card. Storage lain dengan memory ya. Storage ialah contoh storage lah SSD, hard disk dan USB. Dia macam awak punya kalau otak tu dia punya tu je. Dia punya apa? Dia punya tengkorak tu. Itulah storage lah. Kata device dia. Tapi memory yang dalam otak tu. Jadi kalau macam itu yang di banner disimpan. Di banner untuk is designed by the expert lah. Computer expert. Memory. So you all your information, data and all those things can be saved into the memory. Dia menyimpan lah ya. Kalau SSD apa tujuan SSD, dia operating system semua. So hard disk tu dia akan ini storage ni dalam bentuk SSD, hard disk dan USB file. Dia pun sebenarnya menyimpan secara kekal lah. Waktu situ ini ialah secara temporary contohnya untuk memulakan dan dia dah kekal, dia akan simpan dalam SSD, hard disk dan sebagainya. Okay. Hard disk. Apa maksud hard disk? Ni awak kena ni lah. Hard disk called hard disk drive, HDD. Kalau dia ikut dia punya maklumat dalam komputer tu, contoh mungkin dalam komputer dia akan terangkan lah HDD. Awak tahu benda ni HDD. HDD lah hard disk drive. It also a hard disk drive contains one or more flexible circular platters. Platters ni maksudnya dia punya ni lah. Dia punya macam awak pergi stadium tu. Kalau awak pergi stadium, dia ada lari 100 meter. Ingat tak masa awak zaman kecil dulu, zaman sekolah. Lari 100 meter dia ada dia punya tu lah. Dia punya round untuk lane pertama, lane kedua dan sebagainya. So, one or more flexible circular platters that use magnetic particle to store data, instruction and okay, yang ni lah. Ni hard disk kat sini lah. Gambar ni hard disk dibesarkan. Dia ada yang baca ni.
Yang jarum yang baca setiap hari, apa nama, planters ya, round ya. Hard disk mounted, insert mounted maksudnya di sokong ataupun di kat atas ni kan. Dia macam nak supaya dia berada kat atas, dia adalah penyokong dia paku ke ya, dia sendal ya. Hard disk mounted inside the desktop. Okay, hard disk mounted inside ni sama kat mana-mana komputer ni, lebih kurang macam ni kedudukan dia mungkin. Dia tak kisah kalau kat sini sebagainya, supaya dia berada di ujung ni lah. Sebab dia ada pen drive tu kan, ada lubang untuk pen drive. So jadi dia memang berada ni lah, dia akan slot in, dia namanya slot, slot in. Okay. Dan seterusnya ialah hard drive. Apa maksud hard drive? Apa maksud hard drive? Hard drive ialah the storage capacity of hard disk varies and is determined by number of letter the hard disk contains, whether the disk use longitudinal or perpendicular. Susah nak jemput. Ingatlah dalam apa belajar bumi dulu kan. So longitudinal kan, maksudnya secara round je. Okay. So ni tak apa penting lah. Okay. Nanti kita akan belajar detail ya. The number of letter the hard contains, whether the disk use longitudinal or perpendicular recording. Ni density keupayaan ni kan, kalau awak nampak yang ni formatting, ni apa maksud formatting? Formatting ialah process of dividing the disk into tracks and sectors. Maksudnya format, maksudnya kalau contohnya kalau almari dah betul-betul bersepah dengan pakaian berpuluh tahun, jadi awak senang cerita pening kepala, awak keluarkan semua. So awak format ni namakan format. Dia akan jadi kosong balik lah. So data lama hilang, format ni hilang. Pastikan kalau awak format kata format, memang hilang data awak. Ini nama, dia ni nama track, ni cluster, ni cluster. Cluster COVID pula ya. So this is a track. Kita ada macam awak punya main 100 meter kan, track 100 meter. Lain pertama lagi ni, this is what they call track. This is a cluster. Cluster is sub of a track. Cluster lah. Contohnya kalau COVID-19, sorry eh. So sedia ada cluster. Contohnya cluster cluster pekerja eh. Cluster taman contohnya. So this cluster maksudnya sebahagian daripada track. Okay, seterusnya ialah yang ni. Correct, the hard drive characteristic of hard disk. Dalam hard disk kita ada yang ni lah. Kita kalau kena tahu lah, tracks, sectors, platers, form factor, read or write head, revolution per minute. Yang ni pertanyaan-pertanyaan yang so kita ada sektor dia. Saya tertinggal tadi, kita ada sektor sini. Saya tertinggal tadi. Sini dalam hard disk ni kita ada sektor. So yang ini sektor dia lah. Kita macam kek tu, kita belah kek tu. Jadi sepanjang ni kita ada ada punya rasa yang sama lah untuk yang ni. So ni namakan sektor. Okay. Jadi kita ada ni lah. So kita ada revolution per minute ni. Ni dia punya term-term yang akan digunakan. Dan ada term-term nanti yang kita akan bincangkan. Okay. Yang ni. Okay. Hard drive. Hard drive ni kita ada ni lah. Hard drive ni dia, contoh bentuk dia ni contoh hard disk kita. So kita ada dia punya apa nak. So step one, the circuit board control the movement of the head. Ni kat sini. Ni nama dia apa? Circuit board. Yang menggerakkan lah benda ni. Head across. Step 2. Lepas tu ni kerja apa, peranan ni lah. Hard disk lah tu. Step 2 mana pula step 2. A small monitor spins the platter while the computer is running. Spins eh. Dia akan bergerak jugalah. Macam bumi tu kan. Bergerak dengan matahari. Bergerak. Kecil je gerak, ni pun gerak juga ya. Step 3 ni, when software request this access, dia read head determine. Maksudnya dia akan berhenti kat mana awak minta. Contohnya saya nak pergi Microsoft Word, pergi kat sini. PowerPoint kat sini kan. Contohnya awak kat baju kan,
aku nak pakai baju yang cantik-cantik ni sebab disebabkan birthday saya ni, saya nak pakai baju cantik-cantik. So, awak pergi ke baju yang ruangan baju cantik. Kan awak pakai birthday awak pakai baju baju hari-hari. Itu maksud awak tak hargai awak punya birthday. So, this is orang kata step 3 ni dia akan berhenti kat sini, berhenti kat mana awak nak lah. Step 4 ialah the head equator actuator position the right or right head arms over the correct. Maksudnya kat sini ni dia akan last kali lah, dia akan betul-betul digunti kepada tempat yang awak pilih. Okay, ni memang laju lah pergerakan. Nanti cubalah tengok kat YouTube bagaimana pergerakan hati. Okay, yang ini ialah inilah, ini yang peranan kita sebenarnya untuk mengetahui saja supaya apa yang ada dalam hard drive. Yang ada juga kat situ, kalau awak perhatikan memang ada sesekali dalam sebulan sekali atau setahun sekali, okay? Awak pergi komputer, saya nak servis, nak bersihkan semua. Bersihkan maksudnya bukannya habis data awak, ya. Dia akan apa, dia akan sapu sikit, ada habuk-habuk. Memang habuk ada tau sebenarnya. Kalau ada lubang komputer awak ataupun laptop, memang akan masuk habuk. Jangan kata tak ada habuk. Ada rambut, kalau ada rambut, ada dust, ada smog. Habuk, ada asap ke sebagainya. Walaupun nampak smog tu agak macam, yalah boleh hilang. Tapi dia ada kan, orang pasal orang misal rokok. Kadang dia punya lebihan-lebihan rokok tu kan. Walaupun asap dia dah habis kat tu. Tapi ada yang sikit-sikit, sisa-sisa tu smog kan. Ada yang kecil lah. Dan ada juga rambut situ, perhatikan. So yang ini the platter, so yang ini supaya bersih. Kalau ada benda-benda ini yang akan menyebabkan lambat, menghalang lah. Okay, menghalang dalam nak komputer nak baca. Ni SSD. So SSD ni, NSS solid state drive is a flash memory storage device that contain chip processor to manage storage. Solid state drive has several advantage over traditional magnetic hard disk. So kita ada apa maksud solid state drive, yang terbarulah, tadilah HDD ni SSD. Kelebihan dia ialah apa? Ada kelebihan berdasarkan yang hard disk yang lama magnetik. So yang sebelum ni dinamakan magnetik, menggunakan magnet. Tapi yang ni menggunakan solid state drive. Okay. So apa peranan SSD tu? Apa kelebihan? Ni awak, ni penting yang dalam keluaran exam ni. Ni penting lah. This is most important things. What is the advantage of SSD? So this advantage of SSD is faster access time. Access time tu laju. Awak tak boleh tunggu. Faster transfer rates. Pun sama lah. Access transfer nak pindahkan. Quiet. Senyap, tak ada bunyi, tak ada senyap, tak ada, tak bunyi More durable, tak lama. Lighter weight, dia lebih ringan. Less power consumption, kurang menggunakan kuasa elektrik. So, jimat elektrik lah ya. Less heat generation, tak panas. Kalau dulu, komputer dulu panas lah, sekarang dia kurang panas lah. Tak panas. Longer lah, tahan lebih lama. Defragmented. Defragmentation not required. Sebenarnya yang ni lah, walaupun awak tak buat, maksudnya dia dah susun semula lah. Defragmentation not required. Okay, tak perlu awak susun lah. Ni, kalau biasa sebelum ni, kalau SD awak kena susun lah. Defragment. So this no need to defragmentation function. Hard disk. External hard disk. External hard disk ni ialah berada di luar, ya. Dia ibarat macam otak awak berada di apa? Sekarang awak duduk kerusi pertama kan. Otak awak berada di kerusi kedua. Dia keluarkan jadi dia tak guna lagi hard disk dalam. So dia awak boleh dapatkan macam pen drive tu. Tu kecil kalau lebih besar sikit, dia lebih simpan lebih banyak. So awak boleh simpan kan. Komputer satu boleh guna. So komputer dua pun cocok dia bilang boleh guna. So tak perlu bawa ni je dekat mana office dan sebagainya. Okay, seterusnya ialah RAID. RAID ialah stand for Redundant Array of Independent Disk. It's a group of two or more integrated hard disk or SSD.
So red ni lebih power lagi. So dia adalah gabungan kepada hard disk dengan SSD. So dia akan ni lah satu kumpulan. Okay. Red ni macam lebih lebih nama dia macam dia macam simpanan juga, tapi RAD redundant array of independent disk. Okay, dia lebih besar lagi, power dia lebih power lagi. Memory card, ah yang ni senang, yang ni senang dah awak pun dah. Memory card is a removable flash memory storage device that you insert and remove from a slot in computer by device or card. So yang ni biasanya kalau sekarang ni awak jangan jumpa lah, dulu memang selalu kat komputer pun ada. Dia boleh masukkan dalam sekarang ni, oh dalam sekejap, awak punya SIM card pun lah, SIM card pun pakai ni lah. So dia ada yang katanya SDSC, SDS ni lah jenis-jenis size, eh, mini SD, micro SDC, micro SDXC, CF, SD picture card, memory. Ni lebih kepada macam lebih digunakan banyak dalam dalam kamera. So kamera tu kan dia awak gambar, awak ambil gambar dan boleh simpan kan. So awak boleh, kalau awak pergi contohnya awak pergi ke taman tema, when you go to theme park, then there were one team of photographer to take your pictures while you playing in the theme park. Then after after that, when you finish all the your playing, then you will see they come out, take out the memory card, and then they change into the editing, and then they print out your the team will print out your picture, because of so many pictures. They take all the what they call a client, the team, photography teams will take the pictures, and then you will choose your photo in the TV, output TV. So this is they use the what called memory card. Alright, okay. Dan seterusnya ialah portable flash or memory storage. This is a call portable flash. Pen drive lah, pen drive. Okay, pen drive lah. Some of computer expert they call as a flash storage, portable. Oh, so many terms used for pen drive. This is a pen drive. Contohnya ni, awak boleh cucukkan lah. Ni pen drive kecil lah. Dia macam-macam size lah. Dalam digital camera, this is dalam apa? Dalam smartphone. Smartphone pun ada lah. Boleh pen drive. Kecil je. Printer. Okay. This is from tablet. So tablet, they use a different of pen drive. Or what for tablet drive. Laptop. And card or reader writer. Okay. Okay. Next is portable flash memory. Oh, yang ni peranan dia. Wah. Ha, ni biasanya tak ada dalam exam lah. Tak pernah keluar. Sebab terlalu technical lah. So, macam mana dia berperanan. Kau di SD card work. So, you can read by your own. So, we have four step. So normally computer is use a four step. I figured out all the computer function at least four step, right? Okay, then yang ini ialah USB flash drive plus into USB. Yang ini senang, saya tak perlu tegang pun, tak bawa masukkan saja. So dalam awak punya ni, dalam awak punya pendrive sebenarnya terkandung dia punya chip dia. Memori simpanan ni awak dapat lagi dia agak dalam dia macam ni. Dia macam dia punya ada motherboard tersendiri lah. Chip dia. So all this memory will save into this what we call USB flash drive. Okay, this is cloud storage. Cloud storage is an internet service that provides storage computing. So yang inilah, you can, without you
sorry, I will use English. Without you praying or pen drive, or your pen drive is missing actually, then you also can take all the files from the cloud storage. That's why you need to all your file, you have to save into the cloud storage. For example, cloud storage in the market is Google Drive, OneDrive, all those things will be safe. Awak boleh dapatkan daripada cloud storage. So, save saja dalam Google Drive. So, maybe if you register in Google Gmail, then you will get free, free 15 gigabyte of data. Then you will be can use free. Then kalau dah penuh, so you are required to buy for what yearly. For example, RM15 per year to get more storage. Then it is important lah, because all your can save more safest than pen drive. Okay. Dan seterusnya ialah optical disk. This optical disk sama juga. Ia tapi dalam bentuk apa ni? Ianya dalam bentuk flat, round, portable disk, metal, plastic and lacquer that is written and read by laser. So this is optical disk, alright. Optical disk maksudnya macam awak punya ni lah, CD writer, CDR, CDRW. Sekarang ramai orang jangan guna lah, ya. Kerana komputer ni pun tak ada slot yang ni. Okay. Some computer dia not have a slot for optical disk. Alright. So jadinya awak kena yang ini ialah sama juga peranan dia lah untuk membaca, menyimpan dan sebagainya. So yang ini ini bagaimana dia bertugas pun tak awak baca sendiri lah. How a laser reads on the optical disk, okay? So this is your optical disk. Then dia ada cahaya situ untuk ni. Kalau saya bacakan step 1, step 2. Step 1, a laser diode shine at light. So dia ada laser tu keluarkan cahaya. Okay. Step 2, it light strike a bit scatter it light strike. Oh, dia berdasarkan macam ni lah. Cahaya tu. Dia ada cahaya, kalau perasan dia ada lampu lah untuk buat detect. Macam awak scan tu. Apa sana awak scan guna tu, dia keluar lampu. Lampu tu yang kan membaca lah melalui cahaya. So yang ini ialah yang ni apa yang ada dalam optical disk awak. So dia ada commonly store item in single track like spiral. Spiral maksudnya apa? Spiral is berbelit-belit. Macam awak punya usus kan berbelit-belit, ya. Macam awak punya getah pipe nak masuk kereta kan, dia gulung tu. This spiral from the center of the disk to the edge of the disk, daripada tengah ke tu. Track is divided, so this is what we call track. So kita ada disk sector and this single track spiral lah. Spiral maksudnya pusingan tu to the edge of, dia pusing sampai habis kan. So this is what we call as a track. This is track. Okay. So ini pun tak berapa penting lah, so very technical. And then seterusnya, next is optical disk. Optical disk lah, yang ni lah. Biasanya you can buy the disk from the bookstore that we call CD-ROM. Can be read from but not written to. CD-ROM, dia tak ada R. Tak ada perkataan, ada ROM. R-O-M is one word. But, dia tak ada perkataan R, read. Okay? This is, can be read but not written to.
Maksudnya awak boleh tengok wayang macam CD filem kan? Nah, ni filem CD. Awak tak boleh masukkan fail-fail awak kat situ sebab dia dalam nama dia CD-ROM. Dan seterusnya CDR. Apa maksud CDR? As optical disk on which user can write once but not erase. Awak boleh masukkan tulisan awak, fail awak boleh masukkan dalam CDR tetapi tak boleh dipadam. Okey, sekali saya awak masuk tak boleh nanti dipadam macam awak biasa buat pen drive. Dan yang bagus tadi lah awak pilih-pilih CDRW. Eh? CDRW maksudnya awak boleh tulis, awak boleh pakai macam pen drive. This CDRW can is function as same as the pen drive, CDRW. So you just insert this optical disk or CD, we call CDRW, then you can save your file into this CDRW. And also you can erase or delete permanently from CDRW, right? Okay, then next is DVD-ROM. So the more features is DVD-ROM. This high capacity of the disk on which user can read but not write. DVD-ROM pun sama. Dia lebih kurang macam CD. Tukar pada D. D and D. So DVD-ROM, DVD-R-ROM, DVD-RW. This the function is slightly same as CDR, but the different is the high capacity. DVD is more high capacity. Maksudnya dia punya capacity dia besar. Eh? DVD ni adalah besar. Okay, tetap dia ada DVD-RW boleh ditulis dan sebagainya. So DVD ni macam orang kata Blu-ray kan. Orang punya filem Blu-ray lebih wah. Lebih nampak color dia. Wow eh. Dan memang wah, jelas eh. Jelas sangat eh. Tapi kalau macam CD tu macam kualiti biasa sahaja. Dan seterusnya hampir habis ni. Enterprise storage. Enterprise storage maksudnya apa? Enterprise hardware allows large organization to manage and store data information using device intended for heavy use, maximum efficiency and maximum availability. So this is enterprise hardware allows large organization to manage and store data and using device intended for heavy use. So macam awak seorang, tetapi kalau in terms when we are talking about enterprise or company, so the company might be use more data lah compared to personal, compared to you as a personal seorang. Tapi kalau enterprise company yang besar, dia memerlukan satu yang data yang lebih besar lagi lah untuk penggunaan yang lebih kuat, lebih orang kata kental. Contohnya kalau Allahu Akbar, awak nak bawa ni lah, bawa kelapa sawit kat kebun. Takkan awak pakai kancil tu eh. So biasa dia gunakan apa? Lebih heavy duty sikit. Bukan dia punya lori eh, untuk mengangkut kelapa sawit yang banyak. Kalau kat kancil mungkin tenggelam. So you can use the kancil, the kereta, but the more the heavy vehicle that you use, then it can carry your work efficiently. Eh? Okay, next is network attached storage. Yang ni berkaitan dengan kalau kat company lah. So kita ada satu yang kepentingan dia lah. So kita ada satu, so you can sharing your printers and your internet within network. So no need to bring to buy every staff one printer, every staff one modem, every staff one hardware, all this can be shared. Alright? So you can use the network to share all your requirement into the others, to the other staff, alright. Dan boleh simpan data dalam satu web. Okay, seterusnya ialah the next is SAN, storage area network. Storage area network. So we have satu office, semua data disimpan dalam satu ni, jadi awak boleh kawal. So contohnya you so orang tak adalah buat masukkan gambar-gambar yang tak berkenaan dalam satu storage. This is purposely used for the company. So all the company's work can be saved into one storage. So you can use storage area network. Semua ini dalam satu kawasan. Contohnya dalam satu ni, this is one office yang ada 5-6 orang, semua masuk dalam satu pen drive. Oh, semua dalam satu storage. In storage area network. Okay.
Dan ni tape. Tape ni ialah jarang awak nampak lah. Tape ni is a magnetically coated ribbon of plastic capable of storing large amount of data and information. A tape drive reads and write data on the magnetic tape. So, dia punya vehicle dia, magnetic tape. Eh? So, yang ni biasa company yang akan simpan. Nah, biasanya kalau bang-bang semua tu kan. So, yang ini tape robot. Dia akan baca kan. Yang ni tape-tape yang kita ada tu. Tape cartridge. So, dia boleh ni lah macam satu apa ni, engineer lah. Lagu lah. Kita pilih kan kat sini. This is a tape cartridge. So, the tape robot can take automatically what the user required a file. Okay. So, this is yang peranan ni lah. Ni semualah. Semua ni contohnya, this is tape cartridge ini untuk siapa ni, Amira, untuk apa ni, Izzuddin, untuk siapa lagi, Najla contohnya. So all this, setiap tape ni is maintained, setiap orang is maintained by each tape cartridge, alright. Okay, seterusnya ialah, sekejap, kita hampir habis ni. Other types of storage is magnetic strip card. Yang ni magnetic strip card. Yang ni namanya magnetic strip card. Dia ada, dulu sekarang dah tak ada lah warna hitam ni. So, ni semua apa. Then seterusnya smart card. Apa maksud magnetic strip card? As a magnetic strip that contains information. Smart card. Called store data on integrated circuit. So, kita ada satu smart card. Macam tu IC awak kat penalan awak. Semuanya dalam satu card. Kat situ lah cat cenggu, kat situ lah maklumat awak, kat situ lah maklumat apa, apa dia punya, e-wallet dan sebagainya. So in one smart card. Okay. So integrated circuit embedded in the card. Maksudnya digabungkan. Then next is RFID. RFID yang ni tag consists of an antenna. Dia ada antenna and chip. And RFID reads the radio signal. So dia juga menggunakan apa? Menggunakan radio signal. Okay. Nah, ni RFID reader. RFID text. Ni contohnya kalau awak gunakan kat highway kat Singapura contohnya. Ataupun kat Malaysia ni. Dah ada lah. Sorry. Dah ada. So, dia akan gunakan radio signal. Dia boleh tahulah charge awak punya. Charge baki dan bila awak buat. Lalu satu. Dia macam juga smart tag lah untuk mengesan untuk penggunaan jalan raya lah. Then NFC and enable. So yang ini ialah other type of storage is NFC enable device contain an NFC chip. NFC tag contain a chip and antenna that contain. So dia ada antenna kat sini awak perhatikan. Kalau pergi ke mana ni? Awak pergi ke Aeon, contohnya for example supermarket, then they have a device, also the your what you call your handphone, then easily this device can contact your handphone, charge the amount you purchase. Maksudnya awak beli barang, awak je gunakan awak punya handphone, dan dia ada satu lagi NFC device. Dan seterusnya akan charge directly, no need by using your card. So just use your your handphone. Okay, NFC, NFC, bukan KFC. So we have finished, thanks. We have finished the chapter. So you, what you have learned and chapter severity of storage option. Storage capacity and storage access times. So, kita ada lah dia punya berapa lama, berapa megabyte. Apakah, what is different between hard disk, hard disk, SSD, external hard disk dan sebagainya. Portable flash storage, advantage cloud storage. What is optical disk, enterprise storage. Dan kita ada SIM card, smart card, FID tags and NFC chip and tags. Okay. We have finished the chapter of 8 digital storage. We have one more chapter to finalize your final. Okay? Any question from you back, guys? Alright.
Okey, tak ada. Okay, kita tamatkan recording ini. Nanti